Nah, kita gosip. Nak gosip apa? Kita gosip-gosip lah. Macam mana nak jadi... macam mana nak perempuan suka kita? Awak tu dah banyak perempuan suka awak. Ha? Mana ada kau? Awak tu dah banyak perempuan tu suka awak dah. Tapi, diorang suka... Diorang suka ada sebab. Yelah, sebab awak kan ke Thailand. Tak. Sebab saya kawan dengan Zaidi. Betul. Awak kawan dengan... Sebab saya kawan Zaidi. Tak, saya bukan. Saya tak kawan dengan Zaidi. Yang kawan sebetulnya awak dengan Zaidi je. Kamu lagi pancing aku kan sebenarnya? Kedai-kedai. Aku tak jat. Sekejap dah. Setelah lampu jap. Ui, apa ni? Baju. Yang ni sibuk kenapa? Baju. Kak, yang tu sibuk kenapa? Sibuk kenapa ni? Dia pun pilih tudung juga ke? Ha? Dia pun beli tudung juga ke? Oh. Nak raya kan, Dan? Makan ubat, Dan? Ashadu? Kau buat makan ubat? Amin. Aku nak pergi kedai ni. Nanti jom lah sekali. Ada Zaidi kat sana. Jom lah. Borak, asyik live je. Jom. Kita ni asyik live je. Kita kena buat warak, kena jumpa. Allah Allah. Jom. Mana? Ha? Mana? Pergi kedai, pergi kedai. Sekejap, tukar ke data. I like your menu. Jom, Dan. Allah Allah. Jom. Aku 12, aku sekejap pergi gym. Okay, lewatnya. Okay, gerak sekarang. Gerak nentang, kita pergi gym. Jom. Jom, Adan. Sekejap apa? Zaidi ada. Zaidi, Aiman. Wan. Wan mana orang post it? Oh, Wan 14. Ha. Wan mana? Oh, Wan yang ni. Muka caku eh? Bukan, bukan, bukan. Wan Sazwan, Sazwan. Pergilah, Idan, kejap. Jom, jom. Jom, Dan. Kita gosip. Kakak! Kau cakap apa tu? Akak, akak, akak. Akak? Akak Z, akak Z. Buatlah. Nanti saya pergilah. Dah, dah green screen dah kan? Dah, dah green screen dah. Awak punya green screen tu air bergerak-gerak. Oh, nice. Tapi air warna biru lah. Tak cun lah. Itu warna orang. Itu warna orang. Sekejap, Dan. Aku nak ke kedai. Teman, Dan. Teman, Rai. Yalah. Nak ke kedai, nak ke... Nak closing. Diorang, Dan. Sekarang, Dan. Aku sebut nama Zaidi je. Fuh. Naik terus view. Kotak 23. 39. Naik. Cakap je nama Zaidi. 400. 5,000. 100,000. View. Iya. Yeah. Kenapa lah? Eh, green screen ni memang bergerak kan? Ya. Yeah. Awak tak kaya yang benda tu memang bergerak. Kenapa diorang macam pelik? Bapak panggil akak tadi. Oh, pancing tu. Ah, dia pancing. Dia pancing selesai pergi sana. Pergi sana mana? Pergi numtang lah. Oh, jom lah. Jom. Lepas tu gym lah. Gerak sekarang, jumpa awal. Gym pun awal. Nanti kau lambat-lambat nanti, buang masa. Bukanlah dia pancing ajak kau. Ya, dia pancing. Ya, dia hint macam gitu. Sekejap, sekejap. Bagi saya sekejap.
Zaidi, Zaidi nak dengar cerita. Cuma goyang ke? Goyang ke? Jom lah. Jom. Macam mana? Saya collect, saya collect. Balik. Alah, balik malas pula nantar. Balik apa? Kan aku terus pergi gym. Betul juga. Alah, gym kan dekat dengan rumah aku. Itulah pasal. Ha. Nak sambung lepak rumah boleh. Jom. Panjang cerita ni. Itulah pasal. Jom. Panjang. Kamu tak jual baju ke, Fazil? Apa dia? Tak jual baju ke hari ni? Tak. Apa Dan? Tak, kopi kau tu hari ni macam mana? Ha? Kopi kau tu macam mana? Ah, sudah. Kopi kau slow? Kopi kau macam mana? Okey, alhamdulillah. Aku jual sekarang kopi harga ni RM45. Keluar Dan, ada orang refund lah. Habis kolap, kolap aku mesin. Uish, abon. Kau bahaya ni tak jual baju? Eh, hey, aku jual tudung. Tak dengar Dan. Aku jual tudung, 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 tudung. Oh, tudung. Lagi banyak. Aku jual tudung. Lagi banyak dah jual tudung. Ah, tapi tudung kau tu buat sendiri ke brand? Tak ada. Aku ni brand KZ. Ha? KZ, doa KZ. Oh. Ah, doa KZ. Tapi ada tangan aku lah. Okey, faham. Berapa ringgit? Selai RM40. RM40. Ha? RM40 juga. Kau ni, kau sekali tiru aku tau. Aku bayar, aku jawab apa tadi? Eh, aku buat tipu, aku jual kopi RM40. Tak logik. Kau tudung RM45 logik. Kamu je kopi RM40, kamu letak apa ha? RM40 tu? Ah. Sekarang lain Dan. Sekarang menyaga ni, kita menyaga pakai nama brand, bukan pakai kualiti air tu. So saya letak je satu cup RM40. Tapi special lah. So ada tantangan Zaidi, ada tantangan kau kat cup tu nanti. Semua tantangan ambil, aku tak anggap. So harga dia RM45 untuk satu cup. Tambah cappuccino RM10 jadi RM55. Mahal jugalah. Ada letak berundu ke kat dalam air tu? Tak, tak. Itu limited ah, limited edition lah. So cup tu korang boleh simpan dan korang boleh frame ke apa ke, tak kisahlah. Nanti aku nak tanya Izzy lah. Betul ke dia sign sampai ni? Kopi tu? Sign? Yelah, kau kata kau kopi tu? Lah nanti aku buatkan lah. Aku minta lah korang seorang-seorang. Untuk satu cup je. Kamu jual air, kalau kamu, kopi. Air, kamu memang jenis jual air harga Firaun eh? Nampak tak aku? Esok pagi lebih ke mana tak? Tak ada? Akak Syahdah. Allah, Akak Syahdah. Akak Syahdah punya apa daging salai. Lepas tu tempe si apa benda? Sedap kan? Tempe Kak Zu. Uish. Daging salai Kak Syahdah, tempe Kak Zu, memang Dan goyang. Sedap siap. Nanti harap sangat Kak Syahdah boleh masakkan lagi kan? Kak Syahdah daging salai Kak Zu tempe. Daging salai tangkap. Ya Allah.
Daging salai kangkung. Daging salai pucuk ubi. Bukan kangkung eh? Apa benda kangkung pula jadi daging salai? Kamu ni mana ni? Oh. Apa dah kangkung? Ingat. Kotok Dan. Kotok. Apa tu? Eh, saya? Nak jumpa Izaidi. Oh, nak jumpa Izaidi. Tu Izaidi. Oh, Dan. Viral eh? Tak viral lah. Dari mana ni? Kawan awak yang minat. Waalaikumsalam, Wan. Man. Oh, pasal lah. Ya, saya. Ya, saya. Eh, jap. Izaidi lembab dia? Izaidi lembab? Tak. Saya memang tunggu dia. Oh, awak tunggu dia. Okey. Akak lagi yang buat ya, Dan. Baik. Kalau akak perlukan pertolongan, kita orang boleh tolong. Tak nafas. Mana tahu boleh belajar. Naik Grab. Grab dah Honda ke? Pakai Grab. Mana? Oh, tu. Oh, cepat di. Grab di. Grab. Geram aku lah. Banyak ni aku. Ni Dan. Nyesal aku datang, Dan. Tapi sebenarnya, Bazil, ini adalah salah satu rezeki kau juga, Dok. Maksudnya? Salah satu rezeki kau. Maksudnya, orang lebih kenali Numtang. Alhamdulillah. Betul. Baru cakap tadi dengan orang. Salah satu rezeki kau, orang duduk macam Numtang. Mana Numtang? Lepak mana Numtang? Ni mana Numtang? Mana Numtang? Maksudnya, awak dah boleh keluar kereta Audi lah. Dah ada dah sebenarnya. Maksudnya awak lebih kepada ni mana dia? Saya pun ada. Hai. Ha, jomlah dating, lepak. Okey. Kalau begitu saya datang. Dan awak rumah kat mana? Saya ada ni yo, setapak ah. Setapak. Dekat ah. Oh, patutlah awak lebihkan, awak tutup, apa, awak tak nak upgradekan kedai sebab awak nak upgrade kereta. Ya, yeah, betul. Taklah awak kau. Ambil kejap. Dan susu Dan. Buka yang proper lah. Abang nak kain boleh? Alamak ayam. Campak ayam kain. Malam meja sikit. Kalau ni saya nak kena pergi, tapi Zaidi tak bagi tahu pun dia ada. Oh, daripada luar tadi, daripada event. Syak, yang ada kat dalam ni jangan lupa punch card. La ilaha illallah, aku lupa siap 12.5 minit. Guys, kat dalam ni punch card. Boleh udahi lagi ke? Tak ada dah kan? Dah close kan? Dah closing kan, Basil? Dah closing. Oh, kalau closing memang tak boleh buat air langsung eh? Tak boleh. Dah back flush, dah cuci mesin apa semua. So, susah. Maksudnya tak boleh ambil air panas, letak susu, letak ni kacau pakai tangan je. Pelak. Tak boleh, dia pakai mesin. Oh, saya dapat sikit bapak baik. Bapak yang lalai itulah. Nampak belakang pun view naik. Itulah, sana Adan nak tegur orang ni. Orang aku buat live sebab Zaidi. Kamu okey lagi. Diorang buat tu aku tu, nak tak Zaidi. Kamu okey lagi, bukannya kita orang. Korang kena apa pula? Ha? Korang kena, Jidan kena apa? Panjang lah cerita dia. Korang okey lagi. Datanglah, kita lepak-lepak, kita borak-borak. Itulah, sekarang pun 26 minit. Saya gerak dulu lah, nanti saya bagi tahu. Baik. Lagi saya datang. Saya siap-siap sekejap. Cuba tunjuk depan-depan. Zil, naik 2K. Memandangkan kawan-kawan pun dah sampai, kedai pun dah closing. So, 600. Serius lah korang. Right, Bazir punch card kat ya. Punch card ni apa function dia? Saya tak faham. Baru parking datang sampai kedai, parking kereta. Nampak ada dua orang wanita. Nak tak gambar dengan Abang Zaidi. Rezeki. Masuk kerja Zil dah, tengok masuk kerja ni. Ada meeting. Macam orang office, cop jari tu. So punch card ni,
apa function dia. Tu je lah. Eh, kenapa view tiba-tiba naik macam ni? Eh, muka saya lah. Kau muka Zaidi. Oh, tanda hadir. Faham, faham. Ramai? Okeylah. Memandangkan dah 600 lebih ni, saya tunjuk Zaidi lah eh. Nak Zaidi ke? Zaidi tak ada ke? Ha? Zaidi tak ada korang. Bazir je ada. Baik. Man, saya buat live. Saya rasa nak berborak lah dengan diorang. Ha. Tengok rontang ke? Hai, Bazir. Hai. Buat dah makan? Dah, lama dah. Barbie. Tu, ada ke pun? Ada ke pun? Barbie sihat? Eh, Barbie. Sihat, Barbie. Sihat. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nanti kami ke nontak ke apa tu kedai tu? Nontang. Nontang. Awak ejek kan kedai saya ke apa? Ira ke situ. Dia cakap. Bila? Tak tahu Ira. Nantilah. Kamu ejek nama kedai saya ke Barbie? Nontang ke? Nontang? Natang? Nontang ke Natang? Apa? Photoshoot. Halo demo ni. Kitanya model. Model. Model oh. Boleh lagi kalau kita buang Barbie ni daripada industri seni. Apa? Ha? Apa? Apa kamu cakap? Dalam dia. Awak kalau awak tak kenal ni, awak tak tahu awak cakap apa. Jumpa banyak. Tak kenal memang. Tak kenal. Desk dekat situ ada apa situ? Cuba tengok. Banyak kan sebensem situ. Cuba tengok siapa yang berdiri tu. Siapa je tu? Wensem juga oh. Siapa tu? Oh. Idaman. Mana tengok? Ni Daman. Mata kau mau terkeluar tu Barbie. Mata kau mau terkeluar tu. Ya terkeluar sebab tengok kamu. Menipu kau. Aku tak tengok lelaki lain, aku tengok kamu saja. Halo. Macam kau tengok pelik sangat kau pakai topi. Kalau ni dah datang dia begini kau tadi. Siapa tu? Barbie kalau balik muka tu mau masuk dalam handphone. Kalau handsome-handsome tu kan mata memang macam ni kak. Faham? Best ke apa je makanan apa situ? Siapa yang masak? Kamu ke yang tada, masak? Tada, tutup. Barbie. Tutup sudah, tutup. Okay, ada orang tanya, Barbie model apa? Barbie lah. Dia Barbie lah, model Barbie. Semua saya accept, kecuali pakaian dalam. No. Semua saya accept, pakaian dalam. Model baju boleh, kaset boleh, tudung boleh. Kemarin dulu saya shoot, kemarin saya shoot tudung. Dekat KL ni baju? Baju raya. Kemarin shoot baju shoot tudung. Mana shoot tudung tu? Mau tengok. Bentarlah. Dah. Ini kamu ke Barbie? Macam bukan saja. Kau cari lah kau ni. Kenapa lah kau ni tak kenal aku?
Kamu ambil gambar siapa tu? Bazil lah, Bazil. Tadi gambar siapa Barbie? Gambar aku lah. Gambar lain ni ah. Rama. Oh, kau cakap aku nak cantik lah macam tu kah? Yang ini, yang cantik lagi Barbie. Oh, kalau pakai makeup nak cantik. Awak teruk. Thank you. Tudung, tudung raffle ke? Tak, ini tudung jenama Suraya. Dia bawal tapi banyak design lah. Tapi belum launch lagi. Tunggu dia launch baru saya post. Sekarang tak boleh post. Kamu lepak dalam bazil. Ah. Siapa sana ni? Monyet kah? Ah? Tak ada apa? Eh, mana ada. Saya biasa je. Eh, kejap. Bazil, ya. Kenapa? Tapi, bazil terpikat ke? Tak. Lain lah. Tak terpikat. Barbie kan Daman punya. Bazil siapa punya? Belum confirm tu. Belum confirm. Tak lah. Siapalah nak saya lah. Awak dah reject. Barbie benda pun benda belum confirm. Masa. Benda belum confirm. Tak apalah, saya macam ni je lah. Selagi cincin tiada di jari, kita belum confirm. Dengar tu Bazil. Selagi cincin tiada di jari, kita belum confirm. Tiada kepastian. Boleh dapatkan lagi tu Bazil? Dapatkan tapi lah. Dapatkan yang atas tu, nak cincin. Tolong bagi dekat dia. Ah, bagi aku. Bagi dia. Ira, kita dua je Ira. Kalau aku lelaki, aku nak saya bagi eh. Kenapa awak nak bagi dia pula? Ha? Tak apa Ira, bagi aku Ira. Jadi aku sekarang milik Ira. Cari duit, beli cincin untuk kau. Macam tu kau bagi orang lah. Okay, nak kita pakai balik. Oh, alo demo. Eh, saya boleh sendiri eh. Korang saya boleh sendiri. Jadi besok, Ira, jadi besok kamu ke KL lah. Kamu balik KL. Esok akak balik KL lah. Besok tu flight aku di KL, dari KL ke Sabah, KK ke KL. Sampai ke berapa? Hah? Apa ni sampai 100 ni? Kau nak tak jadi ke? Hah? Apa? Saya cakap nak. Sampai ke berapa? Dah dengar? Saya cakap dengan orang lah. Dah boleh bagi tahu, nanti saya bagi tahu lah akak di WhatsApp. Barbie tu ni aku pakai apa Barbie? Aku pakai patch. Oh sama. Dia bangun kat pintu. Jodoh betul lah. Situ ya kamu? Ah, jangan di sini satu. This is me without any filter and makeup. Ke kamu ke kamu letak kat semua muka? Apa? Ke kamu letak kat satu muka? Tak. Saya letak ini je. Sekejap. Ini jerawat tumbuh. Ini jerawat. Korang lain ada orang dua ni. So this is me without any makeup and filter. Tambah pori-pori, tambah jerawat. Ah, macam tu lah. Tapi orang luar ni lawa. Orang depan-depan ni lawa. Dia kena jumpa depan-depan baru tahu lawa ke tak? Lawa. Takkan tahulah. Bila dah jumpa Barbie depan-depan ke? Apa? Nanti tak jumpa kat kafe awak lah. Tak. Anu Bazil, siapa ni? Si Ira ajak lepak di kafe kamu. Kami boleh je. Salam. Dengan Barbie kot lagi duduk Bazil. Apa? Dah dengar? Hello. Sekejap lagi, saya passing kat Zaidi. Saya nak jangan kau sematik. Closing sikit. Oh, cik sematik. Bising. Penyebab bising tu. Kipas. Terima kasih banyak dengan Zaidi.